Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini saya cakap lebih kurang 20 minit, betul lebih 5 minit juga. Ini merupakan sambungan cakapan saya pada tengah hari tadi berhubung dengan pendengaran. Kali ini bila cakap dalam pendengaran ini dia terdapat 4, right? Iaitu kita ingat attention ataupun perhatian kita, kedua inquiry. Dan ketiga, observation, pemerhatian. Dan keempat, apa yang selalu kita cakap dalam hubung dengan somatic resonance. Jadi sebagai sembang-sembang ini Master Coach nak berbincang, nak menceritakan sikit bagaimana attention dan inquiry. Attention dan inquiry. Jadi kita selalu bercakap sesuatu listening, jadi kita sempitkan maksud kita terhad pada perkataan listening yang kita guna pakai. Tetapi dia punya elemen bila kita listening terdapat 4. Iaitu salah satu padanya selain pada saya sebut tadi ialah dia melibatkan 4 level of listening yang saya terangkan tadi. Tadi kita dah terang level of listening. Terus sekarang ni kita nak mendengar apa beza attention ataupun diguna pakai attention dan inquiry. Ini merupakan di dalam percakapan antara kita dengan klien. Jadi bagi sahabat-sahabat yang baru mengikuti percakapan saya ini, insyaAllah tuan-tuan boleh tengok balik dalam YouTube recording yang telah saya cakap terdahulu topik-topik yang ada relevan. Yang dia ada maksud apa yang saya cakap kat sini. Ini merupakan urutan penyampaian saya di dalam coaching dan selalu digunakan oleh coach-coach. Jadi dengan arti kata kita mempraktikkan coaching dalam bentuk maksud definisi coaching yang kita terangkan sebelum ni beberapa kali. Nak cakap berhubung dengan attention dan inquiry ni, dia lebih berguna sekiranya seseorang tu telah melalui proses pembelajaran coaching. Dah dia latih betul-betul dah kalau yang ambil certification, full certification is about 6 months minimum, atau dia ada more than 100 hours of learning. Jadi dan mempunyai logbook dan sebagainya, lagi mudahlah memahaminya. Jadi buat sahabat-sahabat yang bermasuk, saya galakkan tengok balik recording yang terdahulu yang saya lakukan. Pasal benda-benda ni makin hujung tu, there are people who feel that very interesting. Setengah orang rasa mungkin quite difficult or heavy. Itu terletak pada individual lah. Jadi pertama sekali saya nak sebut tentang attention. Kalau dah kita faham 4 area, selalunya coaching yang melibatkan attention, inquiry, macam mana kita nak inquire dia. Yang ketiga, kita tengok macam mana dia panggil observation. Dan yang keempat, macam mana somatic resonance. Jadi benda-benda ni semua rupanya tuan-tuan dan puan memberi kesan kepada kita orang yang mendengar. Jadi bila kita merhatikan sesuatu yang disampaikan oleh seorang klien kita ataupun orang yang kita coach dan bercakap, kita fokus our attention, kita memfokuskan kepada yang dia disampaikan kepada kita seadanya. Sebab tu coach kena ada keadaan yang panggil present based. You must be in present. Jadi kita kena betul dalam suasana buat coaching. Bukan tercampur dengan mentoring dan sebagainya, tetapi coaching. Jadi kita aware, mengetahui alam sekeliling. Setengah dikata ada mindfulness, dia sedar dengan keadaan peka apa yang disampaikan oleh klien. Bila kita fokus attention, dia selalu tertakluk pada intention, hasrat tama. Hasrat tama mungkin belum sampai lagi, perkataan telah dikeluarkan, maksud dan yang tersendirinya masih lagi maybe kita punya intention 5 tahun lagi nak berjaya, 4 tahun ataupun macam-macam cara. Tetapi apabila kita menceritakan apa yang kita perlukan sekarang sebagai usaha nak menjayakan yang kita insyaAllah cadangkan akan capai dalam sekian masa yang tertentu, itulah bagaimana kita punya fokus. Di mana fokus kita sekarang. Dan seringkali kalau kita dilatih baru kita tahu kadang-kadang apa yang kita fokus dengan attention tu tak selari. Kadang-kadang dia bertentangan. Sebab itu kena dilatih. Kadang-kadang dia punya tu dia tak mengira keadaan sebenar. Dia masih di peringkat berkata-kata dalam mimpi siang hari. Maksud dia tak mengambil take up action. Dia tak ambil tindakan untuk menjayakan apa yang dia ingin sampaikan. Seperti kita orang Islam kata niat. Kita dah niat, insyaAllah
dan kita terus untuk menjayakan sesuatu. Tetapi di dalam percakapan ni, seperti terdahulu pernah saya katakan bahawa kita manusia boleh tahu physical maturity. Kalau orang lelaki tengok umur dan mimpi. Alright. Kalau physical maturity orang perempuan, kita tengok dia punya datang height dan sebagainya, kita tahu itulah maturity. Tetapi bagaimana dengan pemikiran? How we want to know pemikiran seorang tu dah mature, kematangan pemikiran dan sebagainya. Rupanya kematangan pemikiran tu terletak the way you speak. Apabila kita bercakap, dia menzahirkan kematangan pemikiran. Sebab tu dalam pemahaman yang saya cuba sampai kepada tuan-tuan, mungkin tuan-tuan saya tak dapat tengok lagi, tuan-tuan di Facebook, saya masih dalam keadaan Zoom, jadi saya tak ada elemen nak merhatikan. Saya andaikan sekiannya kata ramai yang melihat ataupun seorang sedang melihat. Apabila seorang cakap, sebab tu kita kena berguru, kena berlatih. Kita tak faham maksud dia. Sebab seorang cakap sesuatu, dia boleh cakap apa saja. Coach tak boleh kontrol apa yang disampaikan oleh seorang klien. Sebab coach hanya berpandu pada proses. Coaching ialah proses. Sedangkan setiap satu yang diperkatakan itu hak milik klien. Itu dipanggil konten. Apa yang disebutkan itu dikira konten. Sebab tu kita kena mendengar seadanya. Jadi kena dia latih betul-betul. Cara tak langsung membantu dia. Lebih mudah dan dia pun seronok sembang kita. Dan dia ada peringkat-peringkat maturity. Kalau dalam buku saya Mudahnya Coaching Mentoring, saya ada menceritakan sekurang-kurangnya ada 5 peringkat pendengaran. 5 peringkat tu kerana tiap-tiap satu peringkat dia mencerminkan peringkat-peringkat kematangan kita. Nak memahaminya, kena ikutilah. 1 dari segi bahasa yang digunakan. Yang 3 bagaimana dia mengulas tata bahasa. Atas seni kata dia menzahirkan dia punya keadaan, kematangan dia. Ketiga, menzahirkan pengalaman. Jadi dalam segi pematangan di sini dia tak terletak kepada you punya physical maturity. Tak mestinya. Sebab itu kita kena belajar. Kadang-kadang orang umur 19 tahun dah very mature. Tapi oleh sebab kita dah dewasa, tak faham dia, kita kata dia tak pandai. Because kita measure ke seorang tu mengikut panduan apa yang kita tahu. Sedang banyak benda yang kita tak tahu. Jadi how to do that? The coach must be trained. Trained and well trained. Banyak orang boleh dapat certification, tak ada masalah dapat certification, it's okay. Tapi the idea is, can you really perform as expected you to the way how you get that. So maknanya you dapat tak apa, tak dapat tak apa, tetapi yang usahanya you telah dilatih dan dibantu. Jadi focus attention, mendengar dia cakap seadanya sekarang. Sebab itu kita must be present. Macam kita semayang, kita kena semayang betul-betul. Kita merasa bahawa Allah sedang melihat kita. Kita percaya dan yakin. Itu dia saya beritahu tuan-tuan dan perempuan. Dia kata kita kena betul-betul. Jadi dalam pendengaran yang saya cerita di sini ni, sekurang-kurangnya kita dengar dengan seadanya, dengan kemampuan yang kita ada lah. Okay. Dan bagaimana pula inquiry? Kita tahu, nak tahu satu, tanya soalan, tanya. Dia satu elemen lagi, bila kita listening, melibatkan attention, tetapi ada satu inquiry. Inquiry ini, perkataan putih. Jadi menunjuk kita kata inquiry ini, dia ni satu jenis pendengaran yang mana coach try to understand, kena kerja kuat nak memahami apa sebenarnya hakikat yang diperkatakan oleh seorang klien depan dia. Kalau dia tu seorang engineer, dia cakap seorang engineer, dia seorang accountant, cakap sebagai accountant, dia sebagai CEO, cakap sebagai seorang CEO. So melibatkan doing and being. Doing and being. Jadi benda-benda ni semua, minta maaf lah kalau saya guna teknologi ni, tapi kalau anda dilatih, semua faham apa yang saya maksudkan di sini. Jadi apabila kita kata inquiry, maksudnya kita nak tanya lebih clear lagi. That means inquiry, we want to know more in detail what the speaker is saying. Apa yang disampaikan oleh seorang speaker. Jadi focusing on other word and message. Kalau kita kata asking question, kita nak try to understand more. But kalau kita kata inquiry, dalam everyday punya percakapan, kita masukkan kita nak gerakkan evidence yang dia sampai tu, try to find in term of the truth. Sebab tu saya kata coaching ni kena latih. Dia melibatkan, kita kata searching for the truth. Kalau latih betul coaching maknanya looking for the truth. Kebenaran. Sebab itu tuan-tuan dan perempuan, saya boleh terang takat ni lah. Dengan tuan-tuan ikut kursus certification yang saya buat, insyaAllah banyak lagi tuan-tuan yang boleh dapat.
Kemudian bila kita looking for the truth, that means we are listening from his point of view, from dia punya point, the truth, dia punya truth point of view, bagi dia. Jadi kalau di sinilah kita mendengar, kadang-kadang pendengaran sesuatu terletak pada kemampuan yang mendengar, the ability to listen, sama ada dia ada analytic abilities. Analytic dia boleh mendengar dengan segi mendalam. Mendalam itulah kena dilatih. Sebab dia try memahami apa yang disampaikan dalam bentuk sense making dan meaning making. Benda-benda ni menggunakan perkataan yang membantu kita memahami apa yang dia sampaikan. Apa tujuan matlamat, mesej yang dia cuba terima kepada kita. Selalunya kita kena mendengar satu dengan seadanya, bukan mengikut apa yang kita minat, tapi apa yang dia minat. Selain daripada kita nak dapat clarify dan sebagainya, kita tanya banyak soalan-soalan yang terbuka. Soalan terbuka tu dia boleh jawab macam-macam. Macam mana dia boleh ambil, kalau kita duduk di laut, dia boleh ambil air banyak mana dia ambil, kemampuan yang boleh. Jadi matlamat asal understand dan self-awareness. Kita nak sedar bahawa kita dalam keadaan sedar apa yang kita cakap. Secara tak langsung, kita bukan pegang matlamat, dia yang pegang matlamat. Jadi kita nak memahami matlamat dia dengan cara tak langsung, dia akan generate data. Bukan information, data. Ini sorry tuan-tuan dah makin dalam sikit lah. Data ni, kalau orang belajar biasa, dia akan ada data dulu ataupun data dulu, baru ada information. Right? Tapi kadang-kadang apa yang dia sampaikan kat kita, kita tak faham, itu dikatakan data. Jadi kita nak faham dia, nak convert that data to become information, kita kena tanya soalan. Baru bersesuaian sebab kita bertanya nak faham. Bukan kita tanya atas apa yang kita faham, tapi minta penjelasan daripada apa yang dimaksudkan dari segi pemahaman dia. Jadi cara penyampaian saya ni secara tak langsung membantu tuan-tuan. Kalau tuan-tuan ingin lanjut lagi coaching ni, tuan-tuan kena belajar lah. Jadi unjuk kata, baru kita faham matlamat dia, ada hubung kait perkataan dia sampaikan, selalu dia bercakap ke kita bertrust kepada trust yang dia ada kepada kita dan ada hubungan relationship semasa kita coach dengan dia. Saya ingat keterangan saya ini pun cukupi cara ni saya cakap, saya tak mau pergi detail sebab tu pendengaran ni tuan-tuan terlalu luas, ini ilmu Allah banyak luas ya. Jadi kita kena selalu belajar, selalu berguru dan dimentor bertubi-tubi. Kita kena belajar lah, kena dilatih dan sebagainya. Kalau tidak, kita duk pilih mendengar sesuatu yang kita suka sajalah. Yang kedua, kita akan tanya soalan mana yang kita suka nak tanya, bukan apa maksud pun, seronok bertanya. Secara tak langsung, kita tanya berbagai-bagai soalan, tidak menuju kepada satu matlamat, tapi letih kedua pihak, because energy kita gone. Jadi untuk peringkat ni, saya terang macam tu lah. Jadi sekurang-kurangnya tuan-tuan yang ada sini, saya harap kalau tuan-tuan boleh faham, lagi cantik. Kalau tuan-tuan ingin tanya lagi, saya silakan. Write something that I will share to you. Sebab nanti lagi lama lagi dalam saya buat tak sedap. Saya tentukan sesuatu yang mencukupi. The idea sembang-sembang ni so that we have some sharing. Jadi saya pun dengan harapan kalau sahabat-sahabat yang masuk, kalau Syed Samsul masuk ataupun yang tanya selalu Puan Emma, itu siapa saja yang selalu ada sini atau ada coaches lain, Ahmad Kamil dan sebagainya, you please write so that I can elaborate more. Jadi di sinilah letaknya perbezaan inquiry. Kadang-kadang bila nak buat inquiry tu, orang coach tu dia boleh melihat dan mendengar dalam beberapa sudut. Dia boleh mendengar daripada segi understanding atau tu dia nak selalu dia sebab tu dia menggunakan perkataan yang kata paraphrasing ataupun repeating ataupun dia kata summarizing. Kadang-kadang dia boleh grouping apa yang disampaikan oleh seseorang. Sebab tu, to be a good coach, you must experience. To be a coachee by experienced coach. To be a good coach, you kena jadi you kena di-coach oleh seorang coach yang baik. Baru you boleh rasa, oh macam tu kan. Maka barulah you boleh di good coach. Tapi kalau kita sendiri tak pernah di coach, tapi kita cerita pasal coaching, dia ada berlaku inconsistent, dia tak parallel. Jadi mungkin tak berlaku dengan apa kita cakap, dengan kita sebut. Jadi kata cakap tak serupa bikin. Jadi kalau ada apa-apa soalan, please tanya saya. Saya ingat itu pun saya boleh kembangkan lagi tuan-tuan dan puan-puan. Hari ini saya nak try, tak maulah too heavy. Dan sekarang ni
Saya ingat saya dah cakap berapa minit. Now I'm going to go to the Facebook. Alright. Di Facebook, terima kasih Puan Tina. Oh, kita punya Tuan Jamil. Terima kasih Puan Jamil. Selamat datang. Terima kasih. Puan Emma kata Assalamualaikum. Saya jawab Waalaikumsalam. Puan Emma ada tanya soalan. Why sometimes when you inquire but it's been misinterpreted by the client? That is the gap. Because actually not misinterpreted. There are many ways. Tapi saya tak tahu tahap mana pengalaman you coaching. Sebenarnya why sometimes when we inquire but it's been misinterpreted. It is not misinterpreted. Sebab kita kena faham matlamat dia. Jadi bila kita tanya dia menjawab dengan seadanya apa yang dia faham. Yang kedua, dia menjawab daripada cerita yang cerita tadi, menyebabkan bila kita tanya dia bagi jawapan mengikut kehendak dia. Jadi jangan kita bagi persoalan kat dia, kita menganggap dia beri jawapan sama yang kita fikir yang dia akan bagi. Itu dikatakan leading question, Puan. Leading question. Umpamanya macam kita dah tahu jawapan dia, kita tanya soalan kat dia. Maka dia jawab soalan lain, jadi kita kata, dia silap faham. Itu yang kena dilatih. Very good question. Menurut kata, you are practical person. Jadi menurut kata, dia bukan misinterpreted. We are not clear with what being said. Maka di situ kita tanya dia. Minta dia tolong perjelaskan apa yang dia maksudkan. Itu yang simple. So this is very powerful question yang dia tanya Puan Emma. So dalam cakapan dengan coaching ni, macam mana kita tahu dia salah? Sebabkan isu tu isu dia. Tetapi kita dah ada jawapan. Bila kita bertanya. Jadi dia bagi jawapan yang berlainan apa anggapan kita. Kita kata misinterpreted. Itu salah satu mungkin maksud yang disampaikan di sini. So that means menunjuk kata apa Emma dah in a satu situation that can improve your listening skill. You kena cari coach yang berpengalaman nak mentor you. This is good. This is very good experience. Bila it's been misinterpreted by the client, sebenarnya there are one way kita tengok macam ni. Sebab tu soalan open question ni kita tanya dia boleh jawab apa saja. Tetapi bila dia jawab, katalah kita andaikan dia jawab itulah jawapannya. Tapi kita bagi Puan kata dia misinterpreted. Cuba kita tanya apa dia maksudkan. Bila dia cerita apa dia maksudkan, maka di situ baru kita dengar, rupanya dia maksud dia macam ni dan maksudnya macam ni. Tapi kalau kita anggap, kita tanya dia soalan bahawa dia akan jawab A, tiba-tiba dia jawab B, maka kita masukkan itu interpreted. Yang tu satu ilmu lagi, kalau kita belajar developmental skill, dia panggil preservative negation. Dia kata, sesuatu yang kita buat, dia ada berlawanan. Tetapi dalam percakapan dia cakap tu bukan berlawanan. Itu mengikut makna yang dipaham. Kedua, mengikut kemampuan yang dia boleh keluarkan jawapan. Ketiga, dia menjawab sesuatu keadaan masa tu mengikut keperluan. Mesti dia menjawab sesuatu relate dengan apa yang dia cakapkan terdahulu. Dia itu sekurang-kurangnya sebab yang dia cakap tu konten daripada dia. So dia cakap konten keluar dia. Bagaimana sebab yang dia buat dia cakap tu, dia panggilkan structure ada kepada dia. Maka cara tak langsung, saya harap penjelasan tadi ni Puan Emma mungkin faham dan sahabat-sahabat kita yang lain boleh faham. Terima kasih Cik Muhammad. Cik Muhammad, terima kasih. Saya tak tahu adakah ini memaafkan ke siapa. Terima kasih for coming. Dan saya rasa Puan Emma boleh dapat penjelasan sikit. Kalau next time, kalau you rasa dia tanya you, saya tahu bila kita misinterpreted, you tak cakap, you faham. Tapi cuba you tanya dia, apa yang Puan maksudkan ataupun cuba Cik maksudkan. Bila dia bagi keterangan tadi, maka yang dia maksudkan, itulah yang dia maksudkan. Jadi kita boleh adjust balik soalan kita relevan dengan apa yang dia sedang perkatakan kepada kita at this moment to moment. Okay, Alhamdulillah. Thank you for the explanation. Terima kasih. Itulah saya rasa kalau sebab tu kalau you ada join, saya buat baru ni sehari ya, berhubung dengan coaching pendengaran. Pendengaran banyak level. Tapi kalau Puan boleh masuk di second part ya, siapa selalu kita ulang balik sedikit ke second part ya, kita akan sambung. Mungkin minggu ni tak ada, minggu depan kita akan buat hari Sabtu. Minggu sudah saya dah buat lah. Kita buat half a day. Daripada daripada 9:30 pagi
sampai ke 12.30, about 4 hours or so. And then dia ada practical. Jadi yang mana mengikuti saya talk saya ni rajin-rajin go back to my YouTube. I hope you can get more information from my YouTube. Dalam YouTube tu ada urutan apa yang dimaksud terdahulu, yang ada connection, hubung kait dengan apa yang saya sedang katakan di sini. Jadi ini yang saya katakan inquiry tadi. Kadang-kadang kita tanya soalan ke dia, kita tak boleh expect any answer yang bersamaan kita. Apa saja dia jawab, maka kita tak dengar, kata dia misinterpreted. Tetapi sekiranya kita dah ada jawapan dalam kepala kita, bila dia bagi jawapan tak sama dengan kita, then we say it is being misinterpreted. It can be the way. Jadi sebab itulah kalau kita lebih sifat keterbukaan kita ada, kita mendengar memang seadanya. Tetapi ingat, coaching ni waktu tu saja. Jangan kita cakap tiap-tiap hari. Itu tak betul. Coaching adalah satu suasana dalam satu keadaan. Habis coaching tu habis. Jangan terbawa-bawa. Kita sembang biasa pun, kita guna teknik, kita guna dia macam dalam coaching. Tak boleh. Tapi sebenarnya coaching ni, kita mendengar apa yang dia punya faham. Bukan yang kita faham. Dan kita nak melihat, membantu dia menyelesaikan isu dia. Sebab tu, coaching ni kadang-kadang tak perlu masa yang panjang sangat. Kadang-kadang kalau dia buat siri-siri tu ada sebab-sebab tertentu. Sebab too wide, too open, too much. Jadi kita kena, kadang-kadang kita go to bigger picture, kita bincang to bigger picture, baru kita zoom slightly more sampai go last part, the actionable. Sebab peringkat coaching ni ada banyak peringkat. Banyak yang you all belajar ni teknikal ni, you expect they immediately go the answer and find the answer. No, kita at certain level, kita tak risk. He will find their own answer. But we will ask the question inquiry through our query system, through kita punya question. Dia akan, dia dah tahu dah. That means he know what to do. Itu pun dah mencukupi because dia tahu bila dia nak make action sebagainya. Tapi macam kita coaching pada orang biasa, memang kita keluarkan action plan dan sebagainya. Itu dah banyak tahap-tahap peringkat coaching. At higher level, dia tak perlu sangat the action part. They know what to do. Because they are very experienced, very knowledgeable. Sebab kalau tuan-tuan yang mendengar ni, duduk dalam suasana coaching, tuan-tuan dengar, ya Allah, kadang-kadang saya dengar, cukup sedap jawapan yang disampaikan oleh coach depan saya ni. Cukup indah bahasa dia. Masya Allah. Ada setengah cakap, memanglah macam Puan Emma kata, pasal apa dia cakap meloncat-loncat. Tapi itu bukan meloncat-loncat, because penyampaian dia tertahan kepada apabila kemampuan dia menyampaikan ayat perkataan yang disebut tu. Jadi maka disitulah tanggungjawab seorang coach membantu kawan kita tu kurangkan terloncat-loncat maksud cerita dia tu. Jadi plot dia jalan dengan sempurna. Jadi sebab tu, jadi kalau kita nak bagi motivation dengan orang, senang saja. Motivation, you punya idea you nak cakap ke orang, you bagi apa pun. Because when you talk about motivation, you are the one that is the expert. Tapi coach is not the expert. The client to the expert. Nampak? Itu yang kena latih. Kalau kita jadi mentor, kita tahu. Kita dah ada ilmu tu. Tetapi coaching di sebaliknya, orang depan kita lebih pandai daripada kita. Pertama kali. Baru kita beli coach kalau kita kata dia ni tak pandai. Dah kita dah judgemental. Bila kita dah judgemental, that mean kita coach macam mana pun, we not listen to him. We assume that he's all the time wrong. Itu yang kena latih puan. Kalau tak dilatih, then susah. Sebab tu kalau coaching ni dia tak lama sebenarnya. Bila kita dah ada mentoring, that mean kita kata bila kita you buat mentoring, you kata dia ada content expert. Jadi dia tahu pengalaman dia. Tapi coach dia tidak ada content. Dia hanya ada skill, iaitu proses yang dia uphold. Alright. Aku Puan Emma faham apa yang sampai ni. Mudah-mudahan. Ada apa-apa lagi soalan Puan Emma? Sebab nanti saya nak tengok berapa lama dah saya bercakap. Dah 25 minit. Saya rasa lagi 5 minit lagi saya akan stopkan di sini. InsyaAllah, Alhamdulillah, terima kasih. Very, very good question yang ditanya oleh Puan Emma. It's very practical soalan. Sebenarnya, yang tahu sama ada dia misinterpret atau tidak, Puan, dia tu tak tahu. Tapi dia bagi
tanya dia. Tapi nak tanya balik kat dia, bila dia cakap macam tu, suruh dia perjelaskan. Bila dia beri penjelasan, maka dia tangkap maksud mengikut apa yang dia perkatakan. Okey, saya tengok ni Cik Zaki Zainal pun ada masuk. Terima kasih Cik Zaki. Cik Zaki ni motivator ke? Saya ingat bila nama ni. Terima kasih Cik Zaki. Cik Jamil, kalau ada apa-apa soalan Cik Jamil, saya ingat Cik Jamil mungkin dia sibuk. So ada apa-apa lagi saya mahu? Yes, Dr. Shakir, the coachee should get the answer. Therefore, a coach has to encourage us the right question. Need to polish on my questioning technique. No, you are very good already. By doing that, it's good already. Cuma you nak polish tu, you need somebody to mentor you. You are right. So, cuma how to what extent can we keep that momentum? Suasana yang macam tu. Kalau kita tak dilatih, sekejap saja kita boleh letih. Sebab memang betul apa yang Puan cakap. Sebab kita rasa we try everything. Sebab we try to find the answer. The coach work is not to find the answer. The coach work is to find the question that the client find the answer. Nampak tak? Sebab tu yang saya sebutkan tadi ni, bahawa jawapan tu boleh datang daripada mana saja. So tunjuk kata Puan Emma ni dah reach a certain level of coaching skill. Tahniah. Right. Itu pun saya ingat Puan belajar pun ada opportunity government bagi bagus belajar. Saya ingat ni 5 tahun 6 tahun yang lalu. Kalau lah 5 tahun yang lalu you belajar continue lagi proses itulah. Benda-benda ni semua perlukan kita punya kita punya cara. Benda yang Puan scoop to polish my questioning technique. Alright. Bila nak polish tu, maksud dia, kita faham apa dia question. Bagaimana soalan tu keluar. How you create that soalan. So, bila belajar dalam, sebab kita train orang to be a good coach. Then to say, at the same time you dapat certification. Not just to get you to get the certification, sedangkan coach kita pun tak polish lagi. Tapi what you are doing is good. Tahniah for your ability to ask such a very, very good and very valid question. Soalan tu bagi mereka-mereka yang sedang praktis baru mengalaminya. Kalau kita tak praktis, kita tak akan melaluinya. Jadi, saya rasa saya ucapkan ribuan terima kasih. Dah setengah jam lah. Jadi, yang mana dapat datang ni Tina, Puan Tina, Cik Jamil, kita punya kemudian kita punya Cik Emma, Puan Emma tadi, dan Tuan Zaki Ismail. Oh ni sahabat saya, Elias Ismail. Selamat datang Ustaz. Ini dari utara tanah air. Terima kasih. Dah hujung-hujung dah Ustaz masuk. Kalau ada apa-apa lagi, sila tengok YouTube. Saya akan masuk benda ni dalam YouTube. Tuan-tuan boleh tengok ada siri-siri talk saya yang relevan. Dan di situ. Jadi Puan Emma tengok dalam YouTube saya ada penerangan saya yang bersangkutan dengan persoalan yang ditimbulkan oleh Puan Emma tadi. InsyaAllah mudah-mudahan you boleh faham. Kalau tak faham lagi insyaAllah besok saya terang lagi pukul 12 lebih kurang. And then you can listen to it. Jadi saya ucapkan yang terima kasih yang dapat masuk petang ni. Kalau boleh Puan Emma dengar pula hak saya terang tengah hari tadi. Right? Pasal listening juga. So hari ni saya dah terang dah 2. Alright? Iaitu listening and inquiry. 2. Apa maksud inquiry? Apa maksud listening? Maka dari situ keluarnya orang kata question. Alright. Question tu boleh kata kalau you faham inquiry, memang memudah cara you nak bertanya. Mudah sebagainya. So saya ucapkan ribuan terima kasih yang nak sudi datang. Mohon maaf silap cakap kasar dan sebagainya. Itulah kelemahan saya. Saya pun sendiri rasa just sharing for you, hoping that apa yang saya cakap ni memberi sikit banyak sikit menjadilah kebaikan kepada anda. Boleh kita membantu diri kita, keluarga kita, adik-adik kita, kawan-kawan kita, usahawan dan sebagainya. Mudah-mudahan Tuhan tingkatkan lagi kita punya ilmu, Tuhan tingkatkan lagi iman kita, tingkat lagi harapan kita sentiasa memberi. Alright? Sentiasa memberi. Dan mudah-mudahan apa yang saya cakap ni memanfaatkan anda semua. Saya sebagai orang perdil yang kurang serba kekurangan. Mohon maaf kalau silap cakap dan sebagainya. So please, kita jumpa lagi besok. Dan tengok dalam YouTube. Please share, like, subscribe dan komen. Lagi. Sama kali Puan Emma, I wish you all the best. I tengok you punya soalan very relevant. And then very good. It's good that kalau you follow selalu.
Tapi saya tengok you punya friend Puan Nuraini lama tak masuk. Kalau dia ada pun dia akan bertanya juga soalan. Ya, sampaikan salam kepada best you, Puan Nuraini. Ini best tahun 5 tahun 6 tahun yang lalu belajar coaching dengan saya. Jadi mohon maaf tuan-tuan dan puan-puan, kita jumpa lagi besok pukul 12 lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi besok.